Eh, apa ni? Kita beli Luna boleh menang rumah tau. Hah, ya ke? Betul. Scan je barcode kat depan tu. Lepas tu isilah maklumat awak. Okey, nak submit lah macam tu. Oi. Kecoh Leo dengan menu kerabu bihun ni. Guna Luna bihun goreng segera pedas memang best. Celurkan bihun Luna, istimewanya tekstur lembut dan tidak mudah putus. Renihkan ayam sehingga masak, kemudian rebuskan sotong dan juga udang. Seterusnya, kita didihkan juga cendawan shiitake, cendawan telinga kera dan ketepikan. Panaskan kuali, goreng bawang putih sehingga keemasan. Kemudian, goreng cili padi sehingga lembut dan ketepikan. Goreng udang kering sehingga rangup dan betul-betul naik bau. Dalam mangkuk yang besar, kita satukan bihun, udang, ayam, sotong, cendawan kera, cendawan shiitake, udang kering goreng dan juga cili padi goreng. Gaul kesemuanya sehingga sebati, tambahkan sos ikan, jus lemon, daun ketumbar dan serbuk cili. Jangan lupa masukkan perencah Luna bihun goreng segera pedas untuk rasa yang lebih enak. Dah siap? Nak menang rumah? Mudah saja. Imbas QR untuk menyertai. Beli Luna, menang rumah. Selamat mencuba!